pihak swasta dan badan-badan bukan kerajaan NGO disaran tampil membantu golongan memerlukan, lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan, sekaligus memberi sedikit kegembiraan kepada mereka. Pembantu Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri, Datuk Haji Uda Sulai berkata setiap bantuan yang disalurkan mampu meringankan beban yang ditanggung golongan asnaf. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas menghadiri Majlis Ihya Ramadan di Masjid As-Sabirin, Kampung Sipanggil, Putatan. Sementara itu, Yang di-Pertua Ikram Cawangan Sabah, Datuk Minggu Jumaan berkata selain penyaluran bantuan, penganjuran majlis ini turut melibatkan program-program pembentukan nilai-nilai Islam. Ini adalah satu-satunya acara yang sangat-sangat dialu-alukan dalam, khususnya dalam bulan Ramadan inilah. Di sinilah kita sebenarnya sepatutnya memberikan sokongan kepada pihak yang betul-betul memerlukan. Dalam program itu sendiri, kita isikan program-program yang dapat membinahkan nilai-nilai keislaman dalam diri semua ahli utama sekali dan juga masyarakat di sekitar, dan masa yang sama juga kita mengisikan dengan bantuan-bantuan yang kepada mereka yang memerlukan. Sementara itu, penerima menzahirkan terima kasih kepada semua pihak yang bermurah hati memberi sumbangan kepada mereka. Tak tahu nak cakap macam mana. Terima kasih banyak-banyak. Sebab kakak ni seorang balu. Jadi dengan bantuan macam ni kan, alhamdulillah, kakak bersyukur sangat-sangat. Kita merasa bersyukurlah dan berterima kasihlah pada orang-orang yang tertentu yang memberi kita bantuan hari ini. Seramai 50 penduduk sekitar Kampung Sipanggil menerima sumbangan berupa keperluan asas daripada Islamic Relief Malaysia dan Masjid As-Sabirin dalam majlis itu.